Kalau pandai ambil heal. Boleh kot. Kod. Lama tak nampak hero ni. Let's get it on. Mana. Sakit baik rumah ni. Adakah? Oh, nice one. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Sakit. Mata kamu lari je, bhai. Aku sini macam order lah atas ni. Tak, aku yang musnahkan nak order tu. Dia lampak kau. Mata kau lari je. Sorry. Kau nak buat. Kait dia okay. Tu dah AOE tu. Where is it? Allah, satu hit lah. Aku tak nak buat apa-apa tu. Sakit lah. Aku tak apa, boleh. Ada apa takut dia. Alhamdulillah. Aku lawan dia. Aku nak pakai skill juga. Oh, tak boleh. Oh, sakit bhai, sakit. Sakit. Jangan aku tadi aku cuba. Boleh dia. Ada aku ada ulti. Aku ada ulti. Macam. Ambil dong. Saya datang, saya cuba datang. Adakah saya mampu untuk mengubah ni? Ada dua. Lari. Aku salah. Patut aku beli invi bang. Oi. Oh no. Oh. Armor test. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Hey, ada aku tekan X ya. Bijaknya aku ni. Teach him a lesson. Okay. Yeah, boy. Hello there. Oi, ada di sini. Okay. You're a beautiful person. Goodbye, brother. Oh, nice way. Happy boy, happy aku tak expect lah SF tu duduk selama tu weh. Good job! Aku nak serius amat. Kau sini je kau. Mah, ambil kau DV. Oh weh. Okay bro. KTP ya. Oh, boleh. Bisa dia pening. Tidak. Next one. Cun. Mana kau ada? Next one. Lagi ya, tak push lah. Nak kejar lagi, boleh kejar. Kau tu keluar dong. Wah, terus.
Allahu Akbar. Oh, ambil kau semua. Oh, kau nak mati doh. Sis kau mati. Belum lagi, belum lagi. Dia mau bunuh aku. Okay. Siapa info star dia? Oh, Serenser main bijaknya dia ni. Serenser tu bijak tu. Lemak. Okay. Okay. Okay, Serenser tu bijak tu. Okay. Okay. Ambil kau lagi, stun lagi, stun lagi. Oh, nice one, nice one. Bye, have a great time! Bash, bash, oh bash! Oh, I'm the best! Hmm? Oh guys, one second. Wah, oh, lawan dia, lawan dia. Allah Akbar. Biasa radio. Coba. Tahu mana monkey tu. Alamak, tak ada das. Bottom juga. What? The what, guys? Oh my god. Sekin. Ambil kau, oh, letup! Ya tu, letup! Jangan kau. Siapa nak kau kat kenal tu? Ambil kau. GG, boy. Lord! Letup, boy. Aki baik kau punya skill. Oh, peace, yo. Fatal bono. Boleh. Hmm? Oh, Razik man. Oh, this time. Ooh, bitch. Oh my god. Go. Hilang terus. Opportunity to work. The enemy's middle tower has fallen. Radiant Victor. You're a beautiful person with a charming personality.